sudah tidak biji hitam. Ih, macam buahnya. Lain dong. Ah, cuma dah. Bukan. Apa namanya? Impostai. Masyarakat. Benar. Besar dong. Besar. Jukit, jukit. Besar dong. Gila, besar dong. Tuan-tuan. Kita tengok ni, tuan-tuan. Besar sangat. Woi, besar. 26 lah. Meluntur. Tuan-tuan, angkat sikit tuan-tuan. 48. Besar ya, ini besar. Boleh coba. Eh, tadi bersantai. Macam ni, kamu dah sidak tu. Dah lihat, kena gigit. Kena sambal. Oi, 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 oi. Tuan dia, strike. Oh, ke depi. Tidak kumpau, tuan-tuan dan perempuan. Tidak kumpau. Tuan-tuan dan puan-puan, tidak kumpau. Lila. Hey, hey, hey. SP Pink Brats.